Meter kan, meter. Meter baik tu. Tu, kita buka ah. Lindung. Baik. Tu. Macam Terminator. Sama abang. Saya dulu abang naik motor lebih pada 250cc pakai naik hantam Lepas kerajaan buat yang ambil lesen B full dengan cara yang mudah tu kan. Hak tu baru aku ambil. Hak tu abang kira bayar tak silap dalam 200 tak sampai kot lebih kurang. Tapi memang sat lah masuk dengan ceramah 3 jam. Lepas tu abang kira pergi test motor, naik TT, brek mengejut, naik bukit kot, pusing S semua tu lebih kurang lah. Tak kiranya sehari boleh siap dah. Alah ni lesen B full lah, belagak lah sikit. Tapi sebelum ni dak abang. Motor beli. Tapi naik lesen B2 biasa aja. Tapi abang tak perlu risau. Abang tak perlu risau sebab apa? Benda bukan setakat 500cc. 250cc pun ada. Tapi yang ni benda Napoleon Bob 250. Tapi yang ni untuk saya abang, saya tak berapa berkenan sikit sebab dia macam slim sikit. Tapi okey lah. Tak ada masalah. Dia still smart. Dia orang kata apa? Design dia. Aku duduk atas motor orang nak tengok motor kan nak tengok aku. Design dia orang tengok. Dia macam motor yang kita custom. Dengan dia main single seat dia. Dengan belakang memang tak ada lah. Kalau double seat ada jual lah untuk aftermarket punya. Jadi ini adalah benda Napoleon 250. Abang tengok dia punya fork ni dia main macam ni. Dia macam custom punya motor lah. Okey, dengan meter digital apa semua. 250cc. Boleh abang, boleh pakai abang. Sebab motor ni kita nak naik nak buat handsome Bukan kita nak bawa laju pun kan. Jadi macam ni lah riding position abang Kiro di atas motor ni. Motor ni abang Kiro tak pernah buat review video lagi. Nanti abang Kiro buat insyaAllah. Ada dalam list abang Kiro ni. Duduk kat abang Kiro. Meter pun baik Meter kan meter. Meter baik tu. Kita buka Lindung. Baik. Tu. Macam Terminator. Baik lah. Jadi yang ni abang try full loan. Bulanan bajet dalam 340 something macam tu je lebih kurang. Tak mahal bang, murah Boleh pakai abang, boleh pakai. Tapi still lah, walaupun dia slim, walaupun dia kecil, masih lagi handsome dan smart. Tu, baik lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ronda dulu bang.